1 Korintus bab 5. Aku dimaklumkan bahwa dalam kalanganmu ada perbuatan cabul yang tidak pernah dilakukan oleh orang yang tidak mengenal Tuhan pun. Seorang lelaki berzina dengan istri ayahnya. Namun begitu, kamu masih bermegah. Sewajarnya kamu bersedih dan bertindak menyingkirkan orang yang melakukan perbuatan itu. Walaupun pada lahirnya aku jauh daripadamu, namun pada batinnya aku bersamamu. Aku pun sudah menjatuhkan hukuman atas orang yang melakukan perbuatan itu, seolah-olah aku berada di tengah-tengah kamu. Apabila kamu berhimpun demi nama Tuhan kita Yesus, sifatkanlah aku ada dalam kalanganmu pada batinnya dan dengan kuasa Tuhan kita Yesus. Serahkanlah orang itu kepada iblis supaya tubuhnya dimusnahkan, tetapi rohnya dapatlah diselamatkan pada hari Tuhan datang kembali. Kamu tidak harus bermegah, tentu kamu mengenal pepatah ini. Sedikit ragi mencemari seluruh adunan. Buanglah ragi lama supaya kamu menjadi adunan baru tanpa ragi. Aku tahu bahwa kamu sebenarnya begitu. Kerana Kristus, domba Paskah kita, telah dikorbankan. Marilah kita sambut perayaan Paskah bukan dengan ragi yang lama, yaitu ragi kejahatan dan kezaliman, melainkan dengan roti yang tidak beragi, yaitu ketulusan hati dan keikhlasan. Dalam suratku yang lalu, aku telah menyerumu supaya menjauhkan diri daripada orang yang cabul. Orang cabul yang kumaksudkan bukanlah yang tidak mengenal Allah, maka berkelakuan cabul, tamak, menipu dan menyembah berhala. Untuk menjauhkan diri daripada mereka ini, terpaksalah kamu keluar dari dunia ini. Maksudku ialah, kamu tidak harus bergaul dengan orang yang mengaku diri sebagai saudara, tetapi pada hakikatnya orang yang cabul, tamak, penyembah berhala, pengumpat, pemabuk atau penipu. Janganlah makan bersama mereka. Apakah urusanku sehingga aku harus mengadili orang di luar jemaah? Bukankah kamu mengadili orang di dalam jemaah sahaja? Tetapi bagi yang di luar jemaah, Allah sendiri akan mengadili mereka. Oleh itu, kamu harus singkirkan orang yang durjana daripada kalanganmu. 1 Korintus bab 6. Sekiranya salah seorang antara kamu bertikai dengan yang lain, wajarkah dia bawa perkara itu ke hadapan hakim yang tidak mengenal Allah dan bukan kepada orang saleh? Tidakkah kamu tahu bahwa orang saleh akan mengadili dunia ini? Jika kamu mengadili dunia ini, tidak sanggupkah kamu mengadili perkara yang kecil? Tidakkah kamu tahu bahwa kita akan mengadili para malaikat? Apatah lagi hal ehwal hidup sehari-hari? Adakah kamu akan membawa perkara begitu ke hadapan orang yang langsung tidak ada kedudukan dalam kalangan jemaah? Alangkah memalukan. Tentu ada seorang daripada kamu yang cukup bijaksana untuk menyelesaikan pertikaian antara saudara seiman. Tetapi tidak, seorang saudara tergamak mendakwa saudara yang lain, justru di hadapan orang yang tidak percaya. Dengan adanya pendakwaan sesama kamu, jelaslah bahwa kamu sudah ditewaskan. Daripada yang demikian, bukankah lebih baik kamu dipersalah? Bukankah lebih baik kamu dirugikan? Sebaliknya, kamu sendiri yang bersalah dan merugikan saudara seimanmu sendiri. Kamu tentu tahu bahwa orang durjana tidak akan mewarisi kerajaan Allah. Janganlah menipu diri. Orang yang berkelakuan cabul, menyembah berhala, berzina, bersetubuh dengan sesama jantina, mencuri, bersikap tamak, sering mabuk, mengumpat atau merompak, semuanya tidak akan mewarisi kerajaan Allah. Begitulah kelakuan sebilangan daripadamu dahulu. Tetapi kamu telah dibersihkan, dikuduskan dan diperbenar dengan nama Tuhan Yesus Kristus dan dengan roh Allah kita. Segala-galanya halal bagiku, tetapi bukan segala-galanya berfaedah. Segala-galanya halal bagiku, tetapi aku tidak membiarkan sesuatu pun memperhambakan diriku. Makanan untuk perut dan perut untuk makanan. Ya, tetapi Allah akan menghapuskan kedua-duanya. Tubuh kita bukan untuk melakukan perbuatan cabul, tetapi untuk Tuhan, dan Tuhan untuk tubuh kita.
Allah telah membangkitkan Tuhan daripada kematian. Begitu jugalah Allah akan membangkitkan kita daripada kematian dengan kuasa-Nya. Kamu tahu bahwa tubuh kamu itu sebahagian tubuh Kristus, maka wajarkah kamu menjadikannya sebahagian tubuh seorang pelacur? Tidak sekali-kali. Atau tidakkah kamu tahu bahwa seseorang yang bersetubuh dengan seorang pelacur itu menjadi satu jasad dengan pelacur itu? Dalam kitab suci jelas tersurat, mereka berdua menjadi satu. Apabila seseorang menyatukan diri dengan Tuhan, rohnya akan menjadi satu dengan roh Tuhan. Jauhilah perbuatan cabul. Dosa lain tidak dilakukan terhadap tubuh sendiri, tetapi seseorang yang melakukan perbuatan cabul berdosa terhadap tubuhnya sendiri. Kamu tentu tahu bahwa tubuhmu itu tempat kediaman Roh Kudus yang telah dikurniakan Allah kepadamu. Tubuhmu bukanlah milikmu, tetapi milik Allah. Allah telah membelimu dengan harga yang sudah dibayar sepenuhnya. Oleh itu, gunakanlah tubuhmu untuk memuliakan Allah. 1 Korintus bab 7. Sekarang, aku akan membincangkan masalah yang kamu kemukakan dalam suratmu. Jika seorang lelaki tidak berkahwin, itu memang baik. Namun demikian, supaya tidak tergoda melakukan perbuatan yang cabul, lebih baiklah setiap lelaki itu beristri dan setiap perempuan bersuami. Seorang suami harus menunaikan kewajiban kepada istrinya, begitu juga seorang istri kepada suaminya. Seorang istri tidak berkuasa atas tubuhnya sendiri, suaminya berkuasa atas tubuhnya. Demikianlah juga, seorang suami tidak berkuasa atas tubuhnya sendiri, istrinya yang berkuasa atas tubuhnya. Jangan renggangkan hubungan sebagai suami istri, kecuali sementara waktu dengan persetujuan bersama untuk bertumpu kepada ibadat doa. Tetapi setelah itu, teruskan hubungan sebagai suami istri, supaya iblis tidak berjaya menggodamu karena kamu tidak dapat menahan nafsu. Aku menyampaikan ini bukanlah sebagai perintah, tetapi sebagai nasihat. Memanglah, aku lebih suka sekiranya kamu semua sepertiku. Tetapi Allah memberikan kurnia yang khusus, yang seorang kurnia ini, yang lain kurnia itu. Kepada yang belum berkahwin dan kepada wanita yang telah menjadi balu, inilah nasihatku. Memang baik kamu terus hidup sendirian seperti aku. Tetapi sekiranya kamu tidak dapat menahan nafsu, berkahwinlah. Ini lebih baik daripada membiarkan hawa nafsu bergelora. Kepada yang sudah berkahwin, inilah perintahku, yang sebenarnya bukan perintah aku, tetapi perintah Tuhan. Seorang istri tidak boleh meninggalkan suaminya. Tetapi jika seorang istri telah meninggalkan suaminya, dia mesti terus hidup bersendirian, atau dia boleh balik kepada suaminya. Seorang suami tidak boleh menceraikan istrinya. Kepada yang lain aku memberikan nasihat ini, yaitu nasihatku sendiri, bukan perintah Tuhan. Jika seorang lelaki beriman mempunyai istri yang tidak beriman, dan istri itu bersetuju terus hidup bersamanya, maka lelaki itu tidak boleh menceraikan istrinya. Jika seorang wanita beriman mempunyai suami yang tidak beriman, dan suami itu bersetuju untuk terus hidup bersamanya, maka wanita itu tidak boleh menceraikan suaminya. Seorang suami yang tidak beriman menjadi suci karena istrinya. Demikian juga, seorang istri yang tidak beriman menjadi suci karena suami. Jika tidak, anak-anakmu akan menjadi anak-anak yang tercela. Tetapi dengan demikian, mereka ialah anak-anak yang suci. Namun demikian, jika seseorang yang tidak beriman hendak meninggalkan istri atau suaminya yang beriman, biarkanlah dia berbuat demikian. Jika ini terjadi, saudara atau saudari itu tidak terikat lagi. Allah mahu kamu semua hidup aman damai. Wahai istri yang beriman, bagaimana kamu boleh pasti bahwa kamu tidak akan dapat menyelamatkan suamimu? Demikian juga, wahai suami yang beriman, bagaimana kamu boleh pasti bahwa kamu tidak akan dapat menyelamatkan istrimu? Setiap orang harus hidup dalam keadaan yang ditetapkan Tuhan untuknya ketika Allah memanggilnya. Demikianlah ajaran yang telah kusampaikan kepada semua jemaah. Contohnya,
jika seseorang itu sudah pun bersunat sewaktu Allah memanggilnya, janganlah pula dia cuba menghilangkan tanda sunat itu. Demikian juga, sekiranya seseorang itu tidak bersunat semasa Allah memanggilnya, janganlah dia meminta disunatkan. Bersunat atau tidak bersunat bukan perkara yang terpenting. Yang terpenting ialah taat akan perintah Allah. Setiap orang harus terus hidup dalam keadaannya ketika dia telah dipanggil Allah. Jika kamu hamba ketika dipanggil Allah, janganlah bersusah hati karena itu. Tetapi jika kamu mendapat peluang untuk menjadi orang merdeka, ambillah peluang itu. Hamba yang beriman kepada Tuhan menjadi orang merdeka di mata Tuhan. Begitu juga orang merdeka yang beriman kepada Kristus menjadi hamba kepada Kristus. Kamu telah dibeli dengan harga yang dibayar sepenuhnya, maka janganlah kamu menjadi hamba manusia. Saudara-saudaraku, masing-masing hiduplah bersama Allah dalam keadaan yang sama seperti ketika dipanggil Allah. Tuhan tidak memberiku perintah tentang orang yang belum kawin, tetapi aku menasihatimu, karena dengan belas kasihan Tuhan, aku boleh dipercayai. Oleh sebab kini kita diancam pelbagai pancaroba, aku yakin bahwa setiap lelaki baiklah meneruskan hidup dalam keadaannya sekarang. Sekiranya kamu sudah beristri, janganlah cuba menceraikan istrimu. Jika kamu belum beristri, usahlah berkahwin. Namun demikian, kalau kamu berkahwin, kamu tidaklah berdosa. Demikian juga, jika seorang gadis berkahwin, dia tidak berdosa. Tetapi orang yang berkahwin banyak menghadapi masalah. Aku mahu kamu bebas daripada masalah itu. Saudara-saudaraku, maksudku demikian. Masa kita sudah semakin suntuk. Mulai sekarang, setiap lelaki yang beristri, hiduplah seolah-olah tidak beristri. Orang yang menangis, hiduplah seolah-olah tidak bersedih. Orang yang tertawa, hiduplah seolah-olah tidak gembira. Orang yang membeli barang, sifatkanlah seolah-olah barang yang dibeli itu tidak dimilikinya. Orang yang menggunakan barang-barang yang ada di dunia, seolah-olah tidak menggunakannya, karena dunia dalam keadaan sekarang sedang lenyap. Aku mahu kamu bebas daripada kerunsingan. Seorang yang tidak beristri akan menumpukan minat kepada hal-hal Tuhan untuk mendapat keridaan Tuhan. Sebaliknya, seorang yang mempunyai istri akan menumpukan perhatian kepada hal-hal duniawi untuk menggembirakan istrinya. Dengan demikian, perasaannya berbelah bagi. Seorang wanita atau gadis yang tidak bersuami menumpukan minatnya kepada hal-hal Tuhan karena ingin mengabdikan seluruh jiwa raganya kepada Tuhan. Tetapi seorang wanita yang telah bersuami akan memusatkan perhatian kepada hal-hal duniawi untuk menyukakan hati suaminya. Aku menasihati kamu demikian untuk menolongmu. Aku tidak mahu melarangmu membuat itu dan ini. Aku ingin kamu melakukan apa yang wajar dan mengabdikan diri sepenuh hati kepada Tuhan. Sekiranya seorang lelaki berasa dia tidak adil terhadap tunangnya, dan jika gadis itu semakin meningkat usianya, dan dia berasa dia patut berkahwin dengan gadis itu, maka dia harus bertindak menurut hasratnya. Dia tidaklah berdosa jika berkahwin. Tetapi jika seorang lelaki dengan kerelaannya sendiri mengambil keputusan dalam hatinya untuk tidak berkahwin dengan gadis tunangnya itu, dan dia dapat mengawal nafsunya serta tahu apa yang akan dilakukannya, maka lebih baiklah dia tidak berkahwin. Tegasnya, berkahwin itu baik, tetapi tidak berkahwin lebih baik lagi. Seorang wanita yang telah berkahwin terikat kepada suaminya hanya sepanjang hayat suaminya itu. Setelah suaminya meninggal dunia, wanita itu bebas berkahwin lagi dengan sesiapa sahaja lelaki pilihannya, asalkan dia seorang beriman dalam Tuhan. Tetapi wanita itu akan lebih berbahagia jika tidak berkahwin lagi. Ini fikiranku sendiri, tetapi aku yakin aku mendapat panduan daripada Roh Allah. 1 Korintus bab 8. Sekarang, tentang soal makanan yang telah dipersembahkan kepada berhala. Kita tahu bahwa kita semua mempunyai ilmu pengetahuan. Tetapi ilmu pengetahuan boleh membuat orang angkuh, manakala kasih membina hidup. Seseorang yang menyangka dirinya serba tahu,
sebenarnya tidak mengetahui apa yang patut diketahui, tetapi seseorang yang mengasihi Allah dikenal oleh Allah. Tentang makan makanan yang dipersembahkan kepada berhala, kita tahu bahwa berhala tidak bererti apa-apapun di dunia. Kita tahu bahwa Allah itu Esa, tiada Tuhan selain Allah. Walaupun ramai yang dipanggil Allah dan Tuhan di surga dan di bumi, namun bagi kita Allah ialah Esa, Bapa yang mencipta segala-galanya, dan untuk Dialah kita hidup. Tuhan kita juga Esa, yaitu Yesus Kristus. Segala-galanya dicipta melaluinya, dan kerana Dialah kita hidup. Tetapi tidak semua orang yang mengetahui hakikat ini. Ada orang yang hingga sekarang ini sudah biasa menyembah berhala, dan apabila mereka makan makanan yang telah dipersembahkan kepada berhala, mereka merasakan bahwa makanan itu makanan berhala. Oleh itu, hati nurani mereka yang lemah menjadi ternoda. Sebenarnya, makanan tidak dapat mengeratkan hubungan kita dengan Allah. Kita tidak akan rugi jika kita tidak makan makanan itu, dan tidak pula untung jika memakannya. Namun demikian, berhati-hatilah, jangan sampai kebebasanmu melakukan apa sahaja menjadi batu sandungan kepada orang yang lemah. Sekiranya seseorang yang hati nuraninya lemah melihat kamu yang dianggap lebih berpengetahuan makan di kuil berhala, tidakkah ini akan menggalakkannya makan makanan yang dipersembahkan kepada berhala? Dengan demikian, pengetahuan kamu itu membawa kebinasaan kepada saudaramu yang lemah itu, sedangkan Kristus telah mati untuknya juga. Jika kamu secara demikian berdosa terhadap saudara-saudaramu dan melukai hati nurani mereka yang lemah, kamu sebenarnya berdosa terhadap Kristus. Jadi, jika makanan menyebabkan saudaraku berdosa, aku tidak akan makan daging lagi, supaya jangan sampai aku membuat saudaraku tersandung.